Tuan Pengerusi, saya nak jelaskan. Projek mitigasi ini ialah untuk menambahkan air. Sebab air kita perhatikan sudah kurang. Reserve-nya sudah nipis. Barulah kita reka projek mitigasi. Dan projek mitigasi ini yang berhormat, dia bukan murah. 606 juta ringgit kita kena belanjakan. Dan duit ini ialah daripada kita ini, dewan yang mulia yang akan luluskan. Rakyat punya duit yang kita hari ini memperuntukkan 606 million untuk apa? Untuk menambahkan raw water supaya kita boleh lebih air untuk diolahkan. Jadi satu. Keduanya, dengarlah. Patuhi dia yang speaker itu. Dengarlah. Dombak, dengarlah. Don't get excited. Ya, dengarlah. Dengarlah. Yang kita buat Sungai Labu itu. Ya, Sungai Loji Sungai Labu itu. Apa sebabnya kita kena buat Sungai Labu? Sebab kita perhatikan KLIA, tempat KLIA, kawasan itu tidak cukup air. Sebab itu kita buat Sungai Labu. Dan labor itu, pelaburan itu dari mana? Dari Kerajaan Persekutuan. Untuk siapa? Untuk kawasan-kawasan di KLIA itu. Supaya kita cukup air. Itu sebab saya sebut, saya habis dululah. Ya, itu sebab saya sebut projek mitigasi 1 dan mitigasi 2 yang menilai 606 juta ringgit itu adalah untuk menambah air bagi kawasan Selangor, Wilayah Sepertuan dan Putrajaya. Sikit. Menteri. Gombak, boleh saya jelas sikit dulu? Okey. Terima kasih Menteri. Terima kasih Datuk Pengerusi. Saya bertanya menyambut kepada apa yang telah saya mulakan dalam perbahasan tadi, Menteri. Saya kira Menteri juga perlu berterus terang daripada mitigasi 1 dan 2, ya, khasnya mitigasi 2 melibatkan SP 1 dan 3. Di sana sebenarnya Menteri, yang berhormat Menteri, ya, tidak ada penambahan treated water kecuali sebanyak hanya 30 MLD. Kerana keterlibatan ataupun apa usaha yang dilakukan adalah sebenarnya pumping water yang telah pun ada dalam sistem. Ya, dan yang betul-betul treated water adalah hanya 30. Saya mendapat maklumat ini daripada pakar, ya, daripada orang yang langsung terlibat, bahawa di sana tidak ada extra treated water kecuali 30 GLH. Jadi yang lain itu adalah sebenar-benarnya menggunakan, ya, proses of pumping to help. Contohnya kalau di Batu Arang ke Semenyih itu, ya, dia tidak kesampaian. Therefore the pumping extra yang dilakukan, that is the involvement of teknologi di situ dan bukannya treated water. Terima kasih Menteri, harap dapat penjelasan. Yang Berhormat Menteri, izinkan saya quote Yang Berhormat Menteri tadi bahawa program mitigasi yang menelan belanja 606 juta ringgit ini bertujuan untuk menambah air atas alasan Selangor tak cukup air. Baik. Tetapi Yang Berhormat Menteri juga tahu bahawa program mitigasi 1 dan 2 ini merupakan intrastate daripada Selangor ke Selangor, daripada utara Selangor ke selatan Selangor. Maknanya kapasiti pengeluaran air di Selangor tu cukup. Oleh kerana permintaan di utara tu kurang, kita hantar ke kawasan di Selangor juga yang permintaannya lebih tinggi. Jadi tak timbul bahawa program mitigasi itu adalah pengakuan kerajaan negeri bekalan dan pengeluaran air tak cukup. Saya tidak bersetuju kerana ianya merupakan daripada utara Selangor kepada selatan Selangor.
dia dalam negeri Selangor. Maknanya pengeluaran air di Selangor mencukupi untuk permintaan. Tetapi kerana permintaan di utara kurang daripada pengeluaran, maka kita hantar ke selatan Selangor di mana permintaannya lebih tinggi daripada pengeluaran. Itu yang pertama. Yang kedua, Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat Menteri juga menyebut bahawa reserve terlalu kecil, 1%. Dalam perbahasan saya telah buktikan bahawa reserve, ya, berbanding pengeluaran dan keupayaan pengeluaran air dengan permintaan ada 10.2%. Dan salah satu cara untuk menangani masalah kalaupun ada kekurangan air, saya cadangkan dalam perbahasan, mengapa kementerian tidak melihat kepada masalah NRW yang peratusnya cukup tinggi, 32.6%. Kalau kita dapat reduce, kurangkan, seperti yang terkandung dalam perjanjian konsesi 2004, di mana syarikat konsesi mesti mengurangkan sekurang-kurangnya di antara 10 hingga 15%. Maknanya kalau kita boleh kurangkan NRW ini 10 ke 15%, ditambah dengan reserve yang ada 10%, kita ada lebihan hampir 25%. Mengapa kerajaan pusat tergesa-gesa melihat hanya satu option, iaitu langat dua, tetapi tak melihat kepada reserve yang kita ada 10.2% dengan NRW yang terlalu tinggi 32.6% yang sepatutnya dikurangkan? Dan kalau ini diberikan perhatian, saya percaya keperluan langat dua itu tidak mendesak hari ini, tetapi mungkin 5 atau 10 tahun yang akan datang. Terima kasih. Kita boleh bincang dan kita boleh debat dengan cara ini, ya, sampai malam, tengah malam ini pun, ya. Tetapi faktanya yang saya sebut awal-awal tadi, kita kena angka-angka ini, dia, kita bukan pluck from the sky, ya. Angka-angka ini kita dari SPAN ialah regulator air, ya. Dan dia, angka ini, dia bukan juga SPAN yang plug from the sky. Dia juga dapat daripada konsesi-konsesi, syarikat konsesi yang berada. This facts doesn't lie, Yang Berhormat. Dia tidak, Yang Berhormat Menteri, sebagai bahan yang tidak benar, Yang Berhormat Menteri. So saya nak cadang untuk Yang Berhormat, ya. Kalau Yang Berhormat boleh, ya, mewakili kerajaan Selangor, ya, cubalah hantar expert. Kita boleh hantar expert juga. Kita bincang, sit down and talk about it. Macam mana angka-angka ini kita bandinglah dua set angka ini. Yang kalau boleh setuju macam ini, kita boleh, we can start from that. Cadangan yang siapa yang betul, siapa yang salah. Ya, cadangan Yang Berhormat Menteri baik. Saya setuju. Sebab setuju. Saya setuju. Saya setuju. Boleh wakil kerajaan Selangor ke tak? Ya, saya mewakili rakyat. Ya. Boleh wakil kerajaan Selangor ke tak? Tak. Sebab saya banyak kali kita terima surat daripada Yang Berhormat Bandar Tun Razak, tapi kemudiannya tidak boleh laksana. Baik. Tidak boleh setuju. Yang Berhormat Menteri, Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar, yang juga Yang Berhormat Bandar Tun Razak, telah menulis surat rasmi kepada Timbalan Perdana Menteri lebih kurang 3 minggu yang lalu, memohon untuk mengadakan pertemuan supaya cadangan Yang Berhormat Menteri tadi dapat kita selesaikan dalam mesyuarat tersebut. Tetapi malangnya dah 3 minggu surat pun tak jawab. Timbalan Perdana Menteri, surat Menteri Besar pun tak jawab dah 3 minggu. Jadi macam mana cadangan Yang Berhormat Menteri yang baik itu nak dapat kita laksanakan? Saya setuju angka kementerian dan cadangan daripada kerajaan negeri, kita duduk, bincang dan kita bersetuju dan kita move on. Tetapi surat pun tak jawab Timbalan Perdana Menteri. Jadi macam mana kami nak teruskan usaha ini? Mungkin kalau Yang Berhormat Menteri boleh mengarahkan Timbalan Perdana Menteri, menetapkan satu tarikh dan kita boleh teruskan perbincangan.
sebab apa yang berhormat? Kita banyak surat. Ya, banyak surat. Tulis sini, balik, balas. Banyak. Tetapi akhirnya kosong. Pencapaiannya kosong. We don't seem to get anywhere writing letters. Ya. Itu sebab saya cadang tadi, kita duduk. Bring your experts. Kita duduk. Ya, dan perhatikan angka-angka ini. Setuju, Tuan Sri. Ya. Menteri, kalau kita setuju. Boleh buat macam ini. Kita setuju. We can start. Kita setuju. Okay. Boleh Yang Berhormat Menteri beri tarikh. Boleh Yang Berhormat Menteri beri tarikh. Kerajaan negeri setuju. Okay. Sebab kita pun ada Yang Berhormat Menteri beri tarikh. Ya, saya akan beri tarikh. Kita boleh beri tarikh sekarang. Sebenarnya demi rakyat kita setuju. Beri tarikh sekarang. Duduk dulu. Duduk dulu. Tarikh. Sebenarnya yang lebih baik ialah kita buat satu lab, ya, yeah? Lab. Yang you tahu, ya, yeah. Kita buat satu lab yang dianjur oleh pemandu, ya. Yeah? Di bawah kita akan minta Selangor menghantar wakili masuk lab itu. Kita bincang until we are happy that there is one angka, satu angka yang boleh kita pakai untuk merancang air bagi masa depan. Yang bagi Menteri. Rakyat negeri Selangor, bagi rakyat wilayah Seputuan dan Putrajaya. Yang Berhormat Menteri, yang mana itu, satu? Itu satu cara saya rasa yang lebih cukup pantas. Kita setuju. Ya, cuma Yang Berhormat Menteri, tadi cadang adakan pertemuan. Okay. Sekarang cadangkan adakan makmal. Mana satu? Makmal yang lebih baik. Dalam masa 5 minit Yang Berhormat Menteri tukar penilaian. Gombak janganlah. You nak gombak bincang kan tak? Saya nak bincang. Perjumpaan saya nak bincang. Tapi Yang Berhormat Menteri kata tadi mari kita bincang tengok statistik dan data. Politik main cakap. Sekarang Yang Berhormat Menteri kata pergi pada makmal pemandu. Sebab saya katakan kalau kita bincang. Saya sudah bincang berapa kali dengan Yang Berhormat Bandar Tun Razak. Tetapi kosong. So I wasted so many years talking to you. Menteri. Not to me. Menteri. So, yang lebih baik, kita ada lab. Ya? Yeah? We can have a third party. We have NGOs boleh present. Ya. Ya? Yang Menteri. Menteri, kita setuju. Setuju. Persoalannya. Okay. Setuju. Persoalannya, Menteri. Menteri. Persoalannya bukan sahaja tentang angka. Persoalannya adalah penyelesaian holistik. Yeah. Yang dimahukan. There you go. That's it. Makanya kita gunakan angka. Ya, Mak. Ya, Mak ia Menteri. Ia mesti dilihat pada keseluruhannya. Ini selama banyak menteri besar. The term of reference lebih jelas. Yeah. Itulah cara you dari Selangor. Nak holistik. Selangor tak holistik. Tetapi hari ini Yang Berhormat, duduk. Hari ini kita bukan bincang nak penstrukturan, ya, kita nak bincang sama ada cukup air tak. Very basic. Okay, we have our apa, kita apa pun takut expert. Apa takut, Menteri? Kita monitoring now all our logi, all our empangan. We have committee sitting in SUK, okay, monitoring every day. Okay, setiap hari kita buat pemantauan. Menteri kena tahu, and they are expert. You should know that. The Yang Minister dia agree. Kalau begitu, tak payah cakap macam tu lah, Yang Berhormat. Kalau begitu, Yang Berhormat, saya begitu, dengar kita sentence yang Berhormat gunakan tu kadang-kadang dia menyedihkan jugalah. Yang Berhormat Menteri. Boleh saya menyampuk Yang Berhormat Menteri? Kota Belud sikit. Yang Berhormat Menteri. Saya nak buat cadangan. Kota iaitu balik kepada isu yang dibangkit. Yang mana satu, Yang Berhormat Menteri? Kota Belud ke atau ni? Kota Belud ke ataupun Kelang? Ah, terima kasih. Apa ni? Terima kasih Tuan Pengerusi. Itu Datuk Pengerusi. Yang Berhormat Menteri telah menjawab dengan jelas. Ini bukan soal tentang nak mencuba eksperimen baru dengan formula baru. Air di Selangor ini adalah masalah kita semua. Kita semua, bukan masalah Gombak seorang. Dan argumen daripada Yang Berhormat Gombak itu menampakkan ketidak pandaian beliau untuk mengurus sebuah negara. Pada saya, kita harus biarlah saya
Kita harus merancang untuk masa hadapan. Tuan Menteri jawablah, tak yang mepek. Apa yang berhormat lah, yang berhormat. Duduklah yang berhormat. Kita kena merancang untuk masa hadapan negara kita. Kita ini bukan untuk perancangan sekarang. Saya dengar tadi, oh kalau 5 tahun mungkin kita perlu langat 2. Tapi pada masa itu nanti, saya nak tanya kepada yang berhormat menteri, apakah langat 2 akan menjadi 2 kali lebih mahal daripada sekarang dan akhirnya terpaksa mengambil peruntukan daripada Sabah, Sarawak, semua nak hantar pada Selangor untuk bina langat 2? Sekarang ini masalahnya ialah nak minta 606 juta untuk mitigasi. Lepas itu 5 tahun kita kena buat juga langat 2. Where is the rationale? Sekarang ni yang menjadi mangsa kepada keadaan di Selangor dengan kedegilan kerajaan negeri Selangor ialah rakyat di seluruh negara. Duit terpaksa dibawa ke negeri Selangor. Nak buat mitigasi 2, 1, 2 dan semacamnya. Jadi saya minta yang berhormat, kita jangan bermain dengan masa depan negara. Di sini saja kita nampak Gombak bersama dengan rakan-rakan mereka memperjudikan masa depan negara ini demi kepentingan politik. Ini yang saya tidak mahu. Retorik. Yang Berhormat Menteri, boleh saya sambung sikit? Yang Berhormat Menteri, sikit dah. Yang Berhormat Menteri, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Pandangan Kota Belud ni, dia saya ingat dia dah celaru sikit. Ya? Kalau prinsipnya maknanya kita nak bincang soal national interest, saya setuju. Sebab itu kita kena berpegang kepada prinsip akta wasia yang kita luluskan dalam Dewan Rakyat ini. Di mana itu adalah untuk kepentingan nasional. Kerajaan pusat bawa pindaan dalam Dewan Rakyat, meluluskan akta wasia, di mana akta ini dengan jelas memberikan definisi peranan kerajaan negeri untuk menerajui industri perkhidmatan air. Mengapa tak berpegang kepada akta wasia? Itu yang pertama, ya, yang saya nak tegaskan. Dan dalam akta wasia ini juga telah memperincikan beberapa peranan kerajaan pusat, di mana kita akan serahkan aset kepada kerajaan pusat dan kerajaan negeri Selangor. Tapi telah bersetuju. Itu tidak memberikan nanti kerajaan dulu negeri. Inilah masalah Kota Belud ini. Tunggu. Ya. Kita kerajaan negeri Selangor dah bersetuju untuk menyerahkan aset-aset air di Selangor kepada kerajaan pusat. Mengapa kerajaan pusat masih lagi berdolak-dalik? Dan saya masih menanti jawapan daripada Yang Berhormat Menteri tentang keputusan Jemaah Menteri bertarikh 16 Januari 2008. Di mana kerajaan pusat melalui Jemaah Menteri telah menyerahkan kepada kerajaan negeri Selangor untuk menerajui industri perkhidmatan air. Mengapa setelah 2 bulan kalah dalam pilihan raya, sekarang tarik balik keputusan itu? Maknanya kerajaan pusat bermain politik, tidak melihat kepentingan rakyat. Dia lebih sokong kroni syarikat-syarikat milik UMNO. Dan kita tahu Syabas ini, pemilik Syabas adalah bendahari UMNO Selangor. Sebab itu Menteri pertahankan dapat duit untuk pilihan raya. Itu perlu dijelaskan.